KPM Tanah tandus, gersang, kering, tiada air, tiada pohon, malah tiada penghuni. Disitulah Nabi Ibrahim meninggalkan isteri dan anaknya yang dikasihi. Redha dan sabar sanggup mengorbankan anaknya yang telah dewasa, yang selama ini terpisah lama. Itulah suruhan yang Nabi Ibrahim alaihissalam patuhi. Pengorbanan ini mengajar kita tentang hamba yang taat kepada Allah, isteri yang taat kepada suami dan anak yang taat kepada ibu dan ayah. Ketaatan mereka semuanya adalah atas dasar keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah pengorbanan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam menunjukkan kepada kita bagaimana sebuah keluarga mendapat keberkatan dan keredaan Allah. Mendapat kemuliaan di sisi Allah, hasil dari pengorbanan yang ikhlas. Allah telah menjadikan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari susur galur keluarga yang mulia ini. Hasil dari pengorbanan yang ikhlas juga. Bumi Mekah yang sunyi sepi, kini dibanjiri manusia tanpa putus-putus dengan dibinanya Baitullah atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita laksanakan pengorbanan dengan seikhlas hati agar mendapat kebaikan dalam kehidupan kita. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Teras Didik TV KPM bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semua berada dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. Walau di mana pun anda berada, ingat sentiasa mematuhi SOP. Akan ha, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, memakai pelitup muka dan juga jaga kebersihan diri kita kerap sanitasi tangan dan juga mungkin boleh basuh juga dengan air dan juga sabun seperti pada saranan Kementerian Kesihatan Malaysia insyaAllah. Baik, tadi kita dah dengar cerita aa, daripada ustazah kita aa, dan kita dah berkenalan dengan ustazah kita yang mana bersama dengan kita untuk subjek pendidikan Islam dengan topik kita berkenaan dengan korban. Kena pula kan bau-bau ni kita dah orang kata apa meraihkan Aidil Adha, hari raya korban. So kita bersama dengan Ustazah Salina Busrawi, Guru Pendidikan Islam Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Datuk Harun petaling jaya. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Apa khabar Ustazah? Siap Ustazah? Alhamdulillah khair. Alhamdulillah. <laughs> Baik itu dia. Rasa macam sayu je. bila Ustazah dengar Ustazah bercerita berkenaan dengan pengorbanan Nabi Ibrahim, yeah. Nabi Ismail dan juga istrinya Hajar kan? Semoga Abang. kita juga yeah. menanamkan semangat pengorbanan tersebut. Amin. Amin ya hmm. rabbal Alamin. Baik insyaAllah Ustazah. Hari ini kita nak belajar berkenaan dengan topik korban. Yeah. So kita nak bersama juga dengan rakan-rakan saya yeah, katanya murid-murid ustazah pada pagi ini yeah, daripada SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya. Kita nak persediakan rakan-rakan saya untuk masuk ke studio. Itu dia. Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Boleh buka mic anda. Kita nak dengar suara-suara daripada pelajar-pelajar uh, Sekolah Lenggak Kebangsaan Taman Datuk Harun. Sihat ke? hai. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ceria je Ustazah pagi ni kan diorang ni. Baik, kita nak berkenalan. Tak kenal maka tak tahu. Akan ha, bila tak tahu bagaimana nak bercinta. Alright, kita nak berkenalan dengan rakan kita yang pertama kita ada Nur Humaira. Silakan Nur Humaira. Assalamualaikum Nama saya Nur Humaira binti Muhammad Zamri dari SMK Taman Datuk Arun. Baik, itu dia. Terima kasih Nur Humaira. Seterusnya Fatimah Salihah. Assalamualaikum semua. Nama saya Fatima Saleha daripada SMK Taman Datuk Harun. Ah, ini tak perlu orang lain cakap anak solehah. Ini memang dah solehah dah Ustazah. <laughs> amin. <laughs> amin. Amin amin ya alamin. Baik, seterusnya kita nak persilakan rakan kita Nur Izati Nadirah. Silakan. Assalamualaikum hai semua. Nama saya Nur Izati Nadirah binti Muhammad Syarif daripada SMK Taman Datuk Harun. Baik, terima kasih Zati. Seterusnya Zikri. Silakan Zikri. Assalamualaikum semua Nama saya Muhammad Zikri bin Muhammad Azali Daripada SMK Taman Datuk Harun Baik terima kasih Zikri Seterusnya Syahrul Syahrul Izwan Silakan Assalamualaikum semua Saya Assalamualaikum. Syahrul Izwan Muhammad Syahrul Izwan Dari SMK Taman Datuk Harun ah, Ini oh, bukan oh. Syahrul Izwan eh Nah akan akan sama <laughs> ni kan ah, macam <laughs> macam pelakon yang popular tu kan. Okey okay. okay. baik seterusnya Khairizwan. Ha ah, ini pun sama-sama juga Izwan tadi dengan mm. Khairizwan. Ni. Silakan Khairizwan. Ada ke? Oh okey belum belum ada bersama okay. kita tapi tak apa kita doakan semoga uh, beliau bersama dengan Dimu kita juga kan. kejap lagi dan kepada anda yang berada di rumah akan teruskan bersama-sama dengan kita banyak benda yang kita nak telusuri pagi ini untuk subjek kita berdekatan Islam dan juga topik kita korban tapi sebelum kita nak tanya ustaz Zahaf kata kita nak tengok dulu pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek dan juga topik kita pagi ini kita saksikan dulu video ini maksud pengorbanan dalam Aidil Adha ialah kisah Nabi Ibrahim alaihi salam yang sanggup mengorbankan anaknya iaitu Nabi Ismail alaihi salam kerana ketaatannya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Rentetan dari peristiwa ini setiap tahun umat Islam akan menyambut perayaan Aidil Adha lalu menyembelih binatang-binatang korban dan akan mengagihkan kepada golongan yang kurang bernasib baik. Maksud pegomanan dalam bid'ah adalah pegomanan dan keikhlasan yang bermula daripada Nabi Ibrahim Alaihissalam. Ia hendak mengubahkan anak yang sangat dicintainya Nabi Ismail Alaihissalam. Hal ini sebagai bentuk ujub taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kini hal itu bisa dimanai dengan mengobarkan sesuatu yang ditinggalkan yang disayangi termasuklah harta benda pengorbanan keikhlasan dan berbagi pada sesama umat Islam yang lebih memerlukan masa pengorbanan dalam Aidiladha ini ialah perayaan yang disambut oleh umat Islam di seluruh dunia bagi memperingati peristiwa Nabi Ibrahim AS yang sangat mengembangkan anaknya Nabi Ismail AS sebagai tanda mentaati perintah Allah. Namun sebelum Nabi Ibrahim alaihisalam dapat mengorbankan anaknya Allah memberikan seekor biri-biri untuk dikorbankan sebagai gantinya. Sebagai memperingati peristiwa ini, haiwan dikorbankan secara rutin. Seperti ke daging mereka dimakan oleh keluarga yang bersifat korban, namun selebihnya diberikan kepada orang miskin dan orang yang memerlukan. Antara yang boleh kita ambil dari ibadah korban Aidiladha ini ialah kita dapat mengubah mengubur sikap prihatin dan juga peduli akan sesama umat Islam khususnya kepada golongan yang tidak berkemampuan. Baik, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek dan topik kita korban. Dan pada ketika ini juga, kita semua sedang berkorban masa kan. Kalau ada orang nak tidur kan. Asal kita korban masa kita untuk kita nak telusuri pelajaran kita pada pagi ini. Baik, Ustazah. Saya. Tadi ...pandangan rakan-rakan uh, kita berkenaan dengan subjek pendidikan Islam... ...dan hmm. juga topik korban ini. Mungkin Ustazah boleh ceritakan sedikit-sedikit... ...apa yang kita nak belajar dalam topik korban pada pagi ini, Ustazah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Sesuai kita dalam bulan Zulhijjah ini... Ya. ...iaitu satu, suatu amalan yang sama-sama kita kena amalkan... Mm -hmm. ...iaitu pengorbanan. Ya. Dan pada tajuk kali ini, kita nak tahu beberapa fakta tentang korban... ...dan di akhir nanti, kita ada tips... ...bagaimana kita boleh berkorban, uh -huh. uh, menunaikan ibadat korban setiap tahun. Sama-sama oh, ah, okay. adik-adik -sama, uh, di rumah dan juga di studio bersama dengan Abang Azhar... ...dan juga Ustazah, kita ikuti program ini sehingga akhir. Baik, itu dia. Bila Ustazah cakap macam itu, maksudnya Ustazah... ...walaupun di peringkat mungkinlah... Uh, mereka yang menonton ini, semua pelajar-pelajar tidak mustahil untuk yeah. berkorban juga Ustazah. Betul. Okey, hmm. saya pun nak tahu juga tips tu sebenarnya bagaimana kita nak uh, boleh uh, konsisten untuk korban setiap tahun. Tapi kita nak, kita nak berhenti rehat seketika, nak bagi peluang kepada anda yang berada di rumah. Sediakan pen, sediakan kertas. Kita nak ambil semua yang Ustazah nak kongsikan pada pagi ini. Kita berhenti rehat seketika kembali selepas ini dalam Trust Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Qadar walillahilham. Itu dia. Kita kembali dalam Trust di TV KPM. Tadi kita dah dengar laungan takbir simbolik kepada uh, apa dia, dia se sekali lah usaha eh? yeah. Akan dalam Hari Raya Aidil Adha kita akan laungkan takbir raya dan juga adanya korban. Kita nak terus telusuri kita punya topik kita pagi ini berkenaan dengan korban ni ustazah. Kita tak nak lengahkan masa lagi. Nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet. Anda semua masih okey ke? Untuk kita mulakan pagi ni kalau okey belanja saya dapat thumbs up macam ni cicing. Okey baik itu dia. Memang semua bersemangatlah ustaz Steady okay. lah pelajar, -pelajar daripada uh, SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya. Kita nak serahkan kepada ustaz untuk mulakan kelas kita. Silakan ustaz. Baik, tadi kita dengar Allahu akbar wallillahiilham. Hmm. Ada rasa sayu, Betul, ada Ustazah. rasa semangat, ya. Yep. Yeah. ...laungan takbir tadi, ah, inilah yang kita akan pelajari... Mm -hmm. ...di dalam tajuk kita iaitu korban. Baik. Dan dalam tajuk ini, murid akan dapat yang pertama... ...menyatakan maksud, hukum, dalil serta haiwan... ...yang disyariatkan korban. Kedua, menjelaskan syarat sah perkara sunat... ...dan tempoh pelaksanaan korban. Mm -hmm. Ketiga, menjelaskan pembahagian daging korban keempat merumus hikmah korban dan kelima berazam untuk melaksanakan korban ya yeah? mm -hmm. baiklah sebelum kita mulakan tadi adik-adik di studio kan abang Azhar dan juga ada adik, -adik yeah. di rumah di mana sahaja adik-adik berada mm -hmm. mendengar laungan takbir tadi kan okey ustazah nak tanyalah adik-adik di studio boleh Baik. semua buka mic masing-masing okey bersedia untuk kita bersoal jawab Okay, yang pertama, bila agaknya adik-adik mendengar uh, laungan takbir yang hey, tadi tu, ya? Marita, Marita. Ya. Pada hari raya. Pada hari raya. Oh, ya, pada hari raya. raya. Kita hmm. ada berapa raya? Ha, kita ada ha, berapa Papa hari raya. raya? Dua. Ya, apa dia? Dia ya, apa dia? Sebutkan. Aidilfitri. Ya, Hari Raya, Raya. Raya Aidilfitri, Hari Raya Aidilfitri. Adha. ha. Bilakah Hari Raya ini dilaksanakan? Bila? Bila tarikhnya? Ah, jangan sebut Januari, Ogos Fitri ya. Januari. Pada satu syawal. Okey, Alhamdulillah. Hari Raya Aidilfitri, satu syawal. Hari Raya Aidiladha. Tahniah adil adha 10 Zulhijjah Zul okey selain dari ibadat takbir tadi ya mm -hmm. abah azhar dan juga adik-adik yep. apa lagi ibadat yang kita amalkan uh, sewaktu kedua-dua hari raya ni mm -hmm. apa dia adik-adik solat sunat raya solat sunat bayar zakat mm -hmm. lagi ya, pergi ziarah lagi Ibadat apa Mandi dia sunat. ibadat? Mandi sunat Rasulullah. Mandi sunat. Mm -hmm. Okey bagus. bagus. Apa lagi special pada hari raya Aidiladha? Apa mm -hmm. ibadatnya? Menyembelih binatang. Menyembelih binatang. Kurban okay. lah pendek katanya. Ada solat sunat eh? hari mm -hmm. raya. Ada kita khutubah raya. Khutubah raya ya, khutbah raya. Mm -hmm. raya. Dan menyembelih binatang. Apa binatang-binatang yang disembelih tu? Mm -hmm. Binata Al-An'am. Al oh, ada yang sebut Al Binata Al-An'am. Mm -hmm. Boleh adik uh, beritahu apa contoh-contoh binatang yang selalu adik-adik tengok semasa uh, Hari Raya Korban. Ya. Yeah. Lembu. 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 Kambing. Kambing. Biri-biri. Biri-biri. Ada lagi? Siapa si pernah si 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 si. tengok unta? Ada tak unta? Siapa pernah tengok unta? Pernah tengok unta tak tapi tak pernah tengok se di sebelah. Tapi tak benarlah Ustaz. Okey. Ah Baik. ibadah korban ya, ya menyembelih binatang mm -hmm. lembu, kambing, mm -hmm. unta, biri-biri. Kadang-kadang ya. ada juga murid kita mm -hmm. kambing tu yang mana satu, biri-biri yang mana satu. Uh, okey. Nanti kita tengok. Okey, seterusnya uh, adakah uh, menyembelih ni hanya pada 10 Zulhijjah sahaja? Mm -hmm. Berapa hari? Tak 13 ya. Zulhijjah. Sebelas, dua belas, tiga belas zulhijjah, akhir sekali. Baik. Apa tujuan kita laksanakan semua ini? Mendekatkan mm -hmm. diri kepada Allah. Diri Allah. Mendekatkan diri kepada Allah, Allah. Kepada sebagai Allah. tanda ketaatan mm -hmm. kita kepada Allah. Baiklah, adik-adik perhati betul-betul slide ni. Adik-adik di studio dan adik-adik di rumah perhati betul-betul slide ni. Mm -hmm. Okey, kita tengok satu, dua, tiga. Ah. Kita sama-sama baca menyembelih binatang ternakan iaitu al-an'am ataupun al-an'am iaitu lembu, kambing, unta, biri-biri pada 10 Zulhijjah dan 11, 12, 13 Zulhijjah yakni hari akhir hari tasyrik bertujuan mendekatkan diri kepada Allah. Inilah yang dikatakan maksud korban apa dia murid-murid maksud korban dah catat dah okey dah catat dah jadi okay, sila catatkan dalam buku okay. anda. So adik, adik di rumah pun kena catat up Yeah, Ya, kena catat. Mm -hmm. Baik, dekat. Ustazah kalau hmm. mungkin Ustazah boleh betul kasih kalau saya salah. yang mana kalau kita tengok kurban itu sendiri pun membawa kalau kita tengok konteks ayatnya, dia daripada ayat qurba yang yeah. bermaksud dekat. Ah, kan karib. simbolik yeah. ah karib. Hmm. So simbolik kepada dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahuwataala itu juga rasa yeah. kan. Hmm, hmm. baik. Okey. Kita nak teruskan Ustazah? Ya, kita nak teruskan Baik. sebab kita perlu tahu. Ah, inilah tadi kita nak berkenalan dengan binatang-binatang ternakan tadi. Adik-adik ah. pernah tengok tak binatang-binatang ni? Ha, ah, okey. Kalau kita tengok satu persatu, inilah yang dikatakan al-an'am ya, binatang ah, okay. ternak. Yaitu unta, unta, lembu, mm -hmm. okey. Antara satu ni, yang mana satu kambing, yang mana satu biri-biri, okey yang ini kambing yang ini biri-biri okay. dapat bezakan yep. dari segi rupanya dari segi yep. bulunya mm -hmm. ya? ada perbezaan antara kambing dan biri-biri kadang-kadang ada orang panggil biri-biri itu -biri kambing juga, kambing juga ya. ha, cuma mungkin muntah ini kita kenalah sebab dia ada dua bonggol, bonggol. <laughs> <laughs> Okey, Ustazah saya nak tanya juga Ustazah ha -ha. uh, kadang-kadang ada orang tanya kita nak mungkin nak nak korban nak kambing pun harganya boleh tahan juga betul Maka tadi Ustazah ada kongsi di awal yang mana untuk pelajar Ustazah nak kongsi tips nanti di akhir ya, yang mana betul. semua boleh korban setiap tahun Mm -mm. So kenapa tak ada uh, macam uh, apa nama ni arnab ke yang murah-murah sikit yeah. macam ayam, ayam ke ustazlah ke tak kan? boleh ustaz kan? kalau ha, kita mungkin... korban guna kambing atau uh, atau arnab ustaz ayam atau arnab ayam atau mm -hmm. arnab mungkin ada yang kata saya tak nak korban kambing lah sebab saya tak makan kambing saya mm -hmm. nak korban 500 ekor ayam 100 Aha. ekor ayam yep. walaupun banyak sama mm -hmm. nilai dengan harga kambing yep. tetapi tidak sah, ah, ya, sebab okay. dia bukan binatang ternak. Oh, tidak ah. termasuk dalam kategori binatang. Ia dalam al kategori al-anam. Al okay, ya, baik, kita Saza, mesti faham. korbankan binatang dalam kategori al-anam. Hmm, Okey, boleh kita baik. teruskan lagi boleh, ataupun? Sazah, Silakan, okay? Sazah. Seterusnya, yep. ah, apa hukum korban ni? Mm -hmm. Adik-adik ah, di studio, apa agaknya hukum korban? Hukum ibadat Sina. korban. Sunat. Ya, saya ada dengar tadi ada yang sebut sunat. Ada uh -huh. banyak ibadat ibadahnya Kita ada ibadat yang wajib dan yeah. ibadat yang sunat. Uh -huh. Tetapi korban ni sunat muakkad. Mu ya, ah, okay. sunat muakkad. Apa Baik. maksudnya? Sunat yang sangat-sangat digalakkan. Ditu, uh -huh. Ya. Kadang-kadang ada orang kata ya, abang Azhar dia kata ya, ala sunat sahaja. Uh -huh. uh, kalau buat dapat pahala, yeah. tak buat tak ada apa-apa. Uh -huh. Kita kena betulkan. Yeah. Sunat ni buat dapat pahala tak buat rugi. Ya. Yeah. Mm -hmm. Ha, tak buat rugi. Sebab ni bonus kuasa so, so, so. Ya, yeah, sebab <laughs> ni bonus. Inilah rahmat Allah. Yeah. Allah nak bagi kita peluang-peluang mm -hmm. untuk mendapat rahmat yeah. dan mendapat apa ni keberkatan di sisi Allah. Ya. Yeah. Mm -hmm. Tetapi walaupun sunat, ada waktunya dia menjadi wajib. Ah mm -hmm. Ha, bila apabila bernazar. Ah okey. Ah cuma nanti murid-murid tanya pula. Adik-adik di rumah dia nak tanya, mm -hmm. apa maksud nazar? Mhm. Mm okey, ustazah bagi contoh dekat sini. Kalau saya lulus SPM, yep. kalau saya ni, kalau saya dapat tu, kalau yep. saya dapat ni, mm -hmm. saya akan berkorban. Saya akan buat korban tahun depan. Mm -hmm. Maksudnya bila berjanji dengan Allah mm -hmm. iaitu bernazar maka korban pada tahun itu bila bila dia, bila luluslah uh -huh. bila tercapai hajatnya maka korban itu jatuh hukumnya menjadi wajib wajib ya oh, menjadi ini. wajib so, ha, jadi berhati-hatilah ya kalau kena ingat se kalau sebut tu maksudnya memang kena laksanakan laksanakan kena lah, laksanakan jika hajatnya ter tercapai tercapai ha, ha, kalau tercapai kan? kalau tak buat berdosa. Lah, tak buat berdosa oh, okay. baik mm. terima kasih ustaz selalu mm. Selalunya orang bernazar ni sebab dia nak bagi satu dorongan motivasi yeah. mm -hmm. supaya dia capai benda tu jadi mm -hmm. dia letakkan nazar ya yeah. jadi bila kita bernazar dengan ibadat seperti ibadat korban ini mm -hmm. maka ibadat korban itu menjadi wajib. Jadi wajil. kalau bernazar mm -hmm. kena pastikan orang lain tahu okay. kita kena ingat yep. ha jangan pula nanti kita terlupa mm -hmm. maka kita berhutang nanti ah, ya. Okey. So itu yang paling penting guys eh? maksudnya dalam dalam nak bercakap ataupun nak ucapkan sesuatu tu perlu berhati-hati lah, berhati ya. Perlu berhati-hati. tapi bagusnya nazar tadi macam ustaz sebutlah. Dia jadi dorongan untuk kita nak berusaha semak-semak mungkinlah dalam yeah. apa jua yang kita lakukan. Baik yeah. ustaz. Ya, yeah, alhamdulillah. Baik. Okey, dalam slot ini kita dah belajar tiga tadi ya. Ingat ya murid-murid. Yang pertama maksud korban. Ya. Yep dalil korban uh -huh. oh dalil belum lagi hukum korban yep. uh -huh. dan juga binatang-binatangnya ah, okey okay. sekarang kita tengok dalilnya pula dalil oh, tu okay. maksudnya apa dari sumber al-Quran mm uh -huh. apa kata Allah panduan daripada Allah Subhanahu wa taala okey dalam surah al-Kautsar surah uh -huh. yang ke-108 ayat yang kedua Surah ni ayatnya ada tiga sahaja kan? Ini hmm, surah yang paling pendek lah, surah, surah yang paling pendek dalam Al-Quran. Waktu Al zaman kecil-kecil kalau solat saya paling suka surah ni Ustazah. terutamanya <laughs> terawih ya. cepat habis, <laughs> sikit, cepat habis waktu oh, terawih. kecil dululah. <laughs> Okey, kita minta Baik. adik kita baca yeah. boleh? Uh, boleh? Zikri. Boleh baca Zikri? Baik, silakan Zikri. Ya, A'udzubillah. Uh, A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Fasalli lirabbika wanhar. Surah alazim. Apa maksudnya? Oleh itu. Uh -huh. Boleh. Oleh itu, kerjakanlah sembahyang kerana Tuhanmu semata-mata dan sembelihlah korban, ya. Uh -huh. Wanhar tu ya. Fasalli, fasalli. Tu naiklah sembahyang li rabbika kerana Tuhanmu semata-mata wanhar dan berkorbanlah. Ha, jadi ayat ini menunjukkan uh, dalil yang menunjukkan Islam mensyariatkan kita menggalakkan kita untuk melakukan ibadat korban. korban. Jadi adik-adik semua bolehlah hafal ya. Surah Baik. ni pendek sangat saya yakin pendek saja. Insya Allah sahaja. semua rakan-rakan kita yeah. di bulan Mit dan juga berada di rumah dah hafal Ustazah. Dah, lho, dah hafal ha, dah kan? tu. Sebelum ni pun dah hafal. Cuma tak tahu. Oh ini rupanya Aa. dalil ataupun dalil nakli tentang yeah. korban. Mm -hmm. <laughs> Okey. Sekarang ada adik dah tahu. Yeah. Mm -hmm. Okey. So itu yang kita kata kalau kita uh, macam sebut tadi uh, apa nama? Bila sebut satu tuntutan. kita nak macam saya sebut tadi lah dia adalah markah bonus yang kita cuba semaksimal mungkin nak buatlah usaha. Bersungguh-sungguh. Kan. Kalau tak buat, eh kalau buat dapat pahala tak buat rugi. Ah, <laughs> yeah. Itu saya word tu. Baik Ustazah, So kita dah tahu berkenaan dengan tadilah haiwan uh, ternakan ataupun binatang-binatang yang boleh kita lakukan ataupun kita gunakan untuk uh, sembelihan korban dan juga dalil naklinya dan juga kita tahu maksud ataupun hukum korban itu sendiri. Yeah. Dan Ustazah, sebelum kita nak teruskan pembelajaran kita pada pagi ini, Ustazah... kita nak berhenti rehat seketika bagi ruang dan peluang kepada rakan-rakan kita untuk absorb dulu. Kita nak kembali selepas ini dalam teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras di TV KPM. Bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ha, tadi kita dah tahu berkenaan dengan uh, dalil uh, kurban, dalil nakli yang Allah uh, turunkan ataupun Allah firman dalam Quran dalam surah Al-Kawthar ayat yang kedua. Kita tahu berkenaan dengan haiwan-haiwan, jenis-jenis haiwan, -haiwan, jenis -jenis haiwan kurban. Kita tahu berkenaan dengan hukum kurban itu sendiri. Dan Ustazah, kita tak nak lengahkan masa lagi. Kita nak teruskan kelas kita. Ustazah, silakan. Baiklah, seterusnya mari kita lihat sama-sama apakah mm -hmm. dia syarat sah korban. Yeah. Mm -hmm. Okey, kalau adik-adik tengok berdasarkan slide ini ada tiga perkara yang penting ya. Yeah. Yep. Yang pertama, individu yang nak berkorban, kitalah mm -hmm. tu ya. Yep. Yeah. Mm -hmm. Yang kedua, binatang ternakan mm -hmm. dan yang ketiga ialah tempoh pelaksanaan. Okay. Mari kita lihat satu persatu. Baik. Baiklah. Yang pertama, individu yang nak berkorban. Apakah syaratnya? Ya. Yeah. Mestilah dia berniat korban semasa nak menyembelih. Mm -hmm. Masa nak menyembelih tu kena niat. Yep. Ha, kalau dalam solat, mm -hmm. kita akan cakap lafaz niatnya usalli sahaja mm -hmm. aku solat fardu zuhur empat yep. rekaat kerana Allah Ta'ala. Yep. Kalau kita beruduk, lafaz niatnya sahaja aku beruduk kerana mm -hmm. Allah Ta'ala. Agak-agaknya, kita tanya adik-adik di mm -hmm. studio, agak-agaknya bagaimana agaknya ya... Uh, niat ya. korban ini ha macam mana agaknya siapa baik. nak mencuba siapa yang nak cuba siapa yang nak Kena mencuba niat korban ini macam mana agaknya okey boleh silakan saya nampak macam uh, nur Humairah nak try langsung ah nur okey pandang kita macam bersungguh-sungguh tu silakan macam mana agaknya niat korban ni nur baik silakan nur humaira asaja aku berniat korban kerana Allah taala Okey, mm -hmm. bagus Nur Humaira, cubaan yang bagus. Yeah. Sebenarnya ya, Abang Azhar yeah. dan adik di studio dan juga di rumah, niat mm -hmm. ni dalam hati. Mm -hmm. Niat ni adalah sesuatu yang di dalam hati, lintasan hati kita. Yeah. Bagaimana cara kita menyebutkannya itu sebenarnya Allah yang tahu. Mm -hmm. Dalam hati kita, aku menyembelih ini, yeah. aku korban ini kerana mm -hmm. Allah, bukan kerana lain, mm -hmm. bukan kerana orang nak menunjuk-nunjuk. Yeah. Itulah niatnya macam yeah. tadi yang bila humaira sebut tu adalah lafaz, lafaz niat lafaz lagi yakin mm -mm. Ha, ha, nak kan mudahkan yeah. juga lintasan uh. tu usah ya. Baik tadi Ustazah Ustaz sebut uh, berniat korban semasa menyembelih. Kalau kita tengok kita berdepan dengan pandemik ni Ustazah kan. Ah yeah. ha, kan ada mm -mm. Uh, tak semua dapat pergi ke tempat sembelihan. Betul? So kita mewakilkan yeah. kepada orang lain untuk mm -mm. sembelihkan dan juga berada di kawasan itu kepada kita. So kita niat dari tempat kita lah Ustaz kan. Niat di tempat kita mm -hmm. masa kita membayar duit tu itulah niat kita. Ha? Masa kita okay. memberi duit tu yeah. Niatkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Hmm, Insyaallah. Moga-moga ...yang berkorban tahun ini... ...Allah terima lah Zaza. Allah Zazah. terima. Masa akhir-akhir kita ini insyaAllah... ...mungkin ada yang berkorban ni Zaza. Ya betul. Hmm, baik Zaza silakan. Okey seterusnya itu yang pertama... ...individu mm -hmm. yang berkorban. Baik. Ya? Tempoh pelaksanaan. Mm -hmm. nah, dia ada masa ya. Ya. Yep. Kita menyembelih binatang... ...ikut masa kita nak makan. Ya. Yep. Kita nak, nak buat kenduri kahwin... ...bila-bila mm -hmm. tetapi korban ada masanya. Okey adik-adik perhatikan betul-betul... ...agak panjang ayatnya... ...dan yep. ada beberapa terma-terma... ...yang kita kena faham dengan mm -hmm. baik... Okey, cuba kita perhatikan. Tempoh pelaksanaan selepas solat hari raya pada 10 Zul Hijjah hingga terbenam matahari pada hari Tashrik iaitu pada 13 Zul Hijjah. Mm -hmm. Selepas solat hari raya, ya. agak-agaknya pukul berapa tu abang Azhar? Selalunya ustazah kalau tak selesai dalam pukul 8:30 pagi je tu ha, ustazah. kan kita solat pukul 8, mm -hmm. ah ha, jadi solatnya 2 rekaat lepas ya. tu dengar khutbah, jadi lebih kurang 8:30 pukul 9 mm -hmm. boleh lah menunaikan Ibadat, ibadat, korban. korban. Cuma ya? Ustazah, kalau ada orang tertanya Ustazah, kan kalau kita tengok nak masuk Hari Raya Aidil Adha tu bermula Maghrib sebelumnya Ustazah. Ya. Kan betul mm. tak? Bila masuk Maghrib tu lepas solat Maghrib atau insya Allah akan mula uh, melaungkan takbir, Takhbir. raya. So ada juga orang, orang, orang macam persoalkan kena, tak boleh ke kalau kita buat malam tu juga korban kan nak masuk hari raya Aidil Adha nanti kita ada penjelasan lagi okey ha, ah, baik kita ada nak penjelasan tahu tu. lagi ah, okey baik ya? Ustazah, silakan okay. Solat Hari Raya. Selepas solat hmm. Hari Raya pada Sepuluh Zulhijjah hingga Baik. terbenam matahari. Hmm. Terbenam matahari pukul berapa? Jeng-jeng-jeng. Jeng-jeng-jeng. Jen, jen. Adik-adik ha, pun tahu kot dalam pukul. Siapa yang nak jawab? Fatimah, Ustazah. Ya, Fatimah. Ha. Pukul, berapa? Bapa, pukul berapa? Berapa lah? petang? Lebih kurang pukul tujuh... Ataupun bila masuk waktu maghrib... Mm -hmm. Terbenam matahari pada hari tashrik... Iaitu pada tiga belas Zulhijjah... Zul Tamatlah tempohnya... Jadi mm -hmm. kita perhatikan di sini... Ini yep. tarikh-tarikh yang penting... Adik-adik semua kena ingat... Adik-adik di rumah... Sama-sama mm -hmm. juga ya... Satu Zulhijjah... Sepuluh... Mm -hmm. Sebelas... Okay. Dua belas... Tiga belas... Apa yang berlaku pada satu Zulhijjah? Pada masa ini... Kita... Orang yang berkorban ni mm -hmm. Disunatkan... Tidak bercukur... Dan tidak, tidak potong rambut Apa-apa mm -hmm. bulu yang ada pada badan Dan juga tidak memotong kuku mm -hmm. ya Sunat Dan pada 10 Zulhijjah ini Sebelum 10 Zulhijjah Korban tidak sah Yeah. Ah, okay. dan kita buat yang waktu afdal. Tadi mm -hmm. abang Azhar tanya, yeah. kenapa mm -hmm. tak buat sebelum solat raya tu? Mm -hmm. Waktu afdal ialah selepas solat hari raya dan dua khutbah. Ah, okay. Kan kita nak dapat yang afdal, yeah, ha, betul, yang yang diajar oleh Rasulullah. Mm -hmm. Jadi kita buatlah selepas solat hari raya dan dua khutbah. Itu dia. Okay, kalau kita mm -hmm. buat pada 11, 12, 13 ini adalah namanya ialah hari tasyrik. Mm -hmm. Ah ha, 11, 12 dan 13, 13 Zulhijjah ini ialah hari Tashrik. Mm -hmm. Sunat melakukan korban. Mm -hmm. Bukannya hukum korban tadi berbeza. Ini Baik. ibadat korban itu sunat waktunya dilakukan pada waktu ini. Okay. Sebab mm -hmm. kalau kita buat selepas tarikh ini tak katalah, sah. Ah tak sah oh dah korban okay. tu. Jadi hmm. habis tu dia jadi apa? Dia, dia jadi sedekah. Ah, ha, dia jadi sedekah biasa. Tetap dapat pahala tetapi tidak menyamai kurban tadi la ustaz kan. Betul. Tak hmm. dapat pahala kurban kalau dia sembelih selepas 13 Zulhijjah, hmm. esoknya tu pada yep. 14 Zulhijjah, maka dapatlah pahala sedekah kalau yeah. diberikan kepada orang ramai, hmm. ya. Hmm. Jadi ingat Baik, inilah pelaksanaan uh, tempoh pelaksanaan uh, a ha, apa ni kurban yang hmm. menjadi syarat sah korban. Okey. Yeah. Seterusnya so, kita tengok pula uh -huh. binatang ternakan tadi tu. Baik. Ah, lembu, unta, biri-biri, uh -huh. kambing, apa syarat-syaratnya? Ya. Yeah. Okay, yang pertama, binatang itu mestilah cukup umur. Okey. Cukup umur. <laughs> oh, okay. dia okay. ada had juga Ada had umur eh? dia. Okey. Uh -huh. Ada umur-umur yang tertentu. Baik. Okay. Kalau dari segi manusia ni kita uh -huh. panggil dah balighlah tu kan? Okay. <laughs> dah baligh cukup umur. Yeah. Kita tanya adik-adik dekat Baik, studio. Jom. Bilakah usia cukup umur bagi seorang bagi manusia? Uh -huh. ah, okey. Kita nak dengarlah satu-satu. Cuba Izati. Okey Izati. Uh, cukup umur bagi manusia berapa agaknya? Ya. Yeah. Kalau balik bagi lelaki, bila dia keluar air maini. Kalau perempuan, bila dia keluar darah haid. Okey. Okay. Hmm. Okay, Okey, bagus jawapan. Itu jawapan, jawapan paling selamat, jawapan. Zaza. <laughs> so, tak ada umur. Okey. <laughs> Baik. adakah cukup umur bagi bagi manusia bergantung uh -huh. kepada usia uh -huh. tidak kan sebab ada yang balik pada usia sembilan tahun yeah. uh -huh. ada yang balik pada usia sepuluh tahun sebelas uh -huh. dan ikut peringkat dia yeah. ya? so jawapan yang tepat seperti yeah. yang Izzaty sebut tadi lah ha, bagus ha, okay. Izzati Nadira jadi kita tengok bila pula cukup umur pada haiwan ternakan ni uh -huh. ha, ya? Oh dan yang kedua binatang okay. itu mesti yang sehat baik tidak cacat dan tidak terlalu kurus. Oh, nah, okay. jangan kedekut mm -hmm. nak nak berkorban mesti bersungguh-sungguh. Yep. Cari yang paling gemuk, mm -hmm. cari yang paling sihat, mestilah mm -hmm. harganya lebih sikit kan mm -hmm. sebab dia berat, besar. Yep. Nah, jangan ambil yang terlalu kurus sebab tidak sah korban kita. Okey, so maksudnya kalau macam contoh macam saya gembala kambing, uh -huh. ada mungkin seekor dua yang mungkin tak sihat ataupun kurus je, saya nak korban yang itulah. Oh, tak, tak, tak cantik lah usaha. Tak Zahat cantik. Kan. Yeah. Kalau kita kata nak bagi tu bagi yang terbaik. Bagi yang Haa, terbaik. Itu dia baik usaha. Okay. Mm -hmm. Okay. Jadi kita tengok usia okay. cukup umur bagi setiap haiwan ternakan ini. Mm -hmm. Okey. Lagi besar binatang tu, lagi lama tempoh usia dia oh, okay. ya. Okey, kita tengok. Baik. Ha, lembu 2 tahun ke atas. 2 tahun baru cukup umur. 2 tahun ha, baru cukup umur. Mm -hmm. Unta pula 5 tahun ke atas. Oi, ha, barulah dia. boleh disembelih untuk mm -hmm. korban. Baik. Kambing pun dua tahun ke atas, Baik. Manakala biri-biri satu tahun ke atas, ya. Okay, yeah. kalau okay. so, yang tahun yang dah ini sesuai mungkin untuk sesuai ke? untuk mm -hmm. dikorbankan. Baik. Ya, mungkin adalah ilmu sainsnya mm -hmm. ke apa ke yang kita adalah hikmah di sebalik ini Baik. yang Allah syariatkan. Mm -hmm. okey so ingat lagi tak syarat sah uh, korban tadi? Mm -hmm. Cuba adik-adik ulang lagi sekali, ha, ya, supaya kita dapat satu persatu. okey yang pertama tadi, cuba sebutkan. Oke, okay. syarat sah Berniat kurban tadi? Korban menyembeli. Berniat korban, semasa kurban semasa menyembelih. Bagus. Yang hmm. kedua? Ya. Yeah. Laku pada 10 sampai 13 zulhijjah. Ah, pada 10, 11, 12 dan 13 zulhijjah. Okey, bagus. Yang ketiga? Baik, seterusnya syarat sains seterusnya. Ah, kepada haiwan. Mungkin zikri ataupun syahrul? Ya, yeah. silakan binatang perlulah cukup umur. Cukup umur kata Syarul Izwan. Okey. Akhir sekali Zikri, ada satu lagi syarat. Apakah syarat itu? Binatang yang sebaik-baiknya yang sihat dan yang gemuk. Ah, yang sihat dan yang gemuk. Okey. Dia ingat perkataan ustaz yang gemuk. Okey, bagus. Sebaik-baiknya yang sihat dan tidak cacat ya. Maknanya tak ada telinga terkoyak ke ya kaki dia tempang Ke apa-apa tetelangga. Yang dah kena langgar, ekor dah terpotong, mm -hmm. yang itu kita nak korbankan. Jangan mm -hmm. ya. Kita bagi yang paling sempurna. Baik. Okey, Alhamdulillah. Yap. Bagus. Kita mm -hmm. dah selesai syarat sah korban. Seterusnya Baik. kita tengok sunat korban. Okay, ya. Okey, adik-adik mm -hmm. kena perhati betul-betul. Kita tengok amalan-amalan sunat sewaktu so, mm -hmm. kita buat ibadat korban ni Yang pertama, orang yang berkorban disunatkan tidak bersyukur. Tadi itu kan Baik. yang kita sebut tidak bersyukur dan tidak memotong kuku. Maksudnya awal-awal tu kita dah ready-ready lah. Aha, sebelum satu hari raya Ustaz. Ya azazah, sebelum satu hari raya tu dah ready-ready kalau tidak ya Allah. Allah, Allah abang Azhar berjambang <laughs> nanti ya <abang> bermisai <laughs> semua ya. Ready-ready <laughs> dah ya. Ya. Mm hmm hmm okey. Bila pula nak bercukurnya? Bila nak potong kuku? Bila haiwan ternakan kita tu dah selesai mm -hmm. disembelih, ha, lepas tu kita pun bersihkan diri kita, kemaskan Baik. diri kita juga. Mm -hmm. Okey, yang kedua ni Orang yang berkorban melakukan sendiri penyembelihan tersebut. Hmm, kita tanya baik. abang Azah kita, pernah baik. tak menyembelih saya Ustazah setakat ni tak pernah lagi Ustazah sebab saya takut darah Ustazah oh, okay. <laughs> sebab saya bila tengok darah saya pening Ustazah ya, uh, so tak, saya, jadi kita wakilkan wakilkan ya dibenarkan takut-takut so, nanti daripada ya. orang nak nak kena angkat lembu tolong lembu ha -ha. tu orang terpaksa tolong kita pula Ustazah betul Ustazah tak pernah lah lagi menyembelih lembu tak ya. mampu rasanya sekadar mm -hmm. ayam seekor dua tu pernah lah itu oh, pun okay. masa amali ya. mm -hmm. masa amali sembelihan uh -huh. pernah lah menyembelih dan kalaulah orang yang berkorban entu dia melakukan sendiri penyembelihan itu lebih baik tapi Abdallah penyembelih sah. ni uh -huh. kena ada kemahiran yep. ya maka kita berilah kepada orang yang lebih mahir. Betul. Okey seterusnya uh -huh. melaksanakan semua amalan sunat sembelihan. Okey yang ni dah, dah selesai. Yang ini yang ni nombor tiga uh -huh. ya. Melaksanakan semua amalan sunat sembelihan seperti menghadap kiblat dan membaca basmalah. Uh -huh. Tajuk sembelihan ni baik. Abang Azhar sebenarnya adik-adik ini dah belajar okay. ya. Okey. Sembelihan Dia ada sunat-sunat sembelihan Boleh Baik. tak kita tanya adik-adik ni Selain dari mengadak kiblat Dan membaca basmalah Apa lagi sunat sembelihan Silakan Siapa kita yang kongsikan. nak jawab? Ya Okey siapa-siapa Cuba Okey okay, silakan Wah, Zikri Zikri tak nak bagi chance Kawan-kawan ni <laughs> Silakan ya. Zikri uh, Menggunakan pisau yang tajam Betul Menggunakan oh, pisau okay. yang benar-benar tajam Itu sunat Jangan tumpul ya Okey hmm. lagi Ada lagi satu Kita nak dengar satu lagi Ya Syahrul silakan Silakan Syahrul membaringkan haiwan pada rusuk kiri. Membaringkan haiwan tadi ha pada rusuk kiri. Ya? Ha, mm. kiri. Okey. Itu antara sunat sembelihan. Kita kena amalkan semasa kita melakukan korban. Yep. Mm -hmm. Seterusnya yang keempat membaca ...Bismillahirrahmanirrahim. wallahu mm -hmm. akbar. Ha ya. Ini sewaktu sewaktu menyembelih lah, ya yep. dan berselawat ke atas nabi dan mm -hmm. akhir sekali doa. Ha, kita nak minta abang Azhar kita pimpin bacaan doa ini supaya adik-adik di studio dan juga adik-adik di rumah di mana sahaja anda berada sama-sama kita baca doa ini bersama-sama abang Azhar. Silakan abang Azhar. Baik kita baca sama-sama. Baik Allahumma haza. Allahumma hadza minka minka Wa ilaika Wa ilaika Wa taqabbal minni Wa taqabbal minni Amin Amin Ya apa mak maksudnya <laughs> Ya Allah binatang ini daripadamu Dan kembali kepadamu Terimalah korbanku itu Haiwan ya. itu dari Allah Dan kita nak kembalikan kepada Allah Sebab niat kerana Allah Maka terimalah korban kita hmm. ya. Yeah. So alhamdulillah. Seterusnya adik-adik jangan -adik, ke mana-mana. Kita ada lagi Baik. perkara yang penting. Okey, ah. tapi Ustaz, oh, saya nampak dah meriah Ustaz. <laughs> tapi sebelum kita nak bincang pasal uh, kemeriahan ini, yeah. uh, saya yakin dah percaya untuk 2 tahun ini kita tak dapat suasana Betul. ini. Uh, tapi kita nak berhenti rehat seketika Ustaz. Kita akan kembali selepas ini hafal doa tadi. Uh, kita jumpa selepas ini dalam teras Didik TV KPM. TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan Ustazah Salina Busrawi, Guru Pendidikan Islam daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Dato' Harun, Petaling Jaya. Kita berbincang berkenaan dengan korban dan tadi doa tadi saya rasa semua dah hafal Allahumma hadza Allahumma hadza minka wa ilaika wa taqabbal minni kita doa kepada semoga Allah menerima korban kita Ustazah. Baik. Kita tengok Ustazah kemeriahan gambar-gambar ni saya merindui zaman dahulu kala. zaman dahulu kala macam lama sebelum PKP ya betul. Ini pada tahun 2019. 2019. Jadi di, di siapakah yang boleh menerima bagaimana Baik. kita nak agihkan daging korban yang banyak ni mm -hmm. ah ha, berketakan kita nak makan kita berdua je ahli keluarga kita mm -hmm. je nak makan seekor kambing ataupun seekor lembu tu ha, okey jom kita tengok sasa. ya mm -hmm. Pembahagian yang telah disyariatkan iaitu okay. satu per tiga pihak yang berkorban dan keluarganya. Baik. Satu per tiga lagi sahabat dan jiran. Mm -hmm. Tak kisah walaupun dia kaya. Mm -hmm. ah, Ustazah boleh bagi dekat Abang Azhar, mm -hmm. boleh bagi dekat adik-adik, dekat kawan-kawan di sini. Dan satu lagi, satu per tiga lagi kepada fakir miskin. oh Minta okay. maaf kepada fakir miskin. Mm -hmm. ya, yeah. Ini pembahagian dia. Yeah. bagaimanapun, ah, kalau kita ada kemuskilan, apakah cara yang paling afdal adik-adik boleh layari... Uh, mana mana website yang dipercayai ya, untuk mengetahui tentang hal hal agama layarilah website yang dipercayai mm -hmm. dalam laman web rasmi pejabat mufti ini yep. uh, seseorang bertanya Apakah cara pembahagian yang afdal untuk saya bahagikan daging korban ini? Mm -hmm. Ada jawapannya, cara yang afdal ialah seseorang yang melakukan korban tersebut menyedekahkan keseluruhan daripada daging korban dan memakan sedikit sahaja daripadanya sebagai kadar mengambil berkat. Mm -hmm. Hal ini kerana menyedekahkan keseluruhan daging tersebut merupakan amalan yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan menjauhkan diri daripada sikap mementingkan diri sendiri. Manakala memakan sedikit daripada daging tersebut Sebagai beramal dengan zahir ayat Al-Quran Dan mengikut sunnah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam So maksudnya tadi Ustazah Ketetapan yeah. dari satu per tiga, satu per tiga, satu per tiga yeah, Adalah ]akukan. ketetapan ditetapkan Tapi yeah. kalau maksudnya kita nak ambil ...kurang daripada satu yeah. per tiga pun. Ambil lah untuk satu hidangan kita ke. Hmm. kan Kita ambil dua kilo ke. Baik. Kan? Yang so lain itu kita... Itu lebih baik. Saza. Ya, itu lebih hmm. baik. baik. Okey, seterusnya. ah Ingat tadi kan ada korban yang wajib. Yep. Iaitu bagi orang yang bernazar. Hmm. Bagi orang yang bernazar, jika dia berkorban tu sebab bernazar... Hmm. ...daging itu wajib diberikan semuanya kepada fakir miskin. Hmm. Tuan punya korban tak boleh ambil sebab hmm. dia menjadi korban wajib. Wajib so tak ha. boleh ambil walaupun sikit ya, tak pun ustaz walaupun eh? sikit hmm. kalau teringin juga belilah yang lain bukan yang lain. <laughs> bahagian korban <laughs> tadi baik <laughs> uh, tapi okay. dia korban tadi uh, lembu uh, lembu seekor ustaz ya. yang beli untuk makan dia beli tomahawk ustaz oh <laughs> ya yeah. tomahawk ataupun panggil apa what you, what you? Uh, yeah yeah you <laughs> okey okay. mungkin adik-adik pun tanya apa yang abang azhar dengan ustaz cakap ni mm -hmm. ha adik-adik nak tahu perkara tu senang saja maklumat di hujung jari ya, ha boleh, boleh cari ya juga... yeah, betul Okey, wah wow, kita tengok kemeriahan tadi ya. Baik. Uh, ini di Masjid Ustazah di masjid tempat ustazah tinggal ya, Masjid mm -hmm. Taman Dato Harun Petaling Jaya. Yeah. Pada tahun ini uh, sebanyak 26 ekor lembu dan 4 ekor kambing telah dikorbankan ya. Mhm. Mm ah uh, berapa dan, ramai ustazah hmm? uh, mereka yang mendapat uh, daging korban pada lebih pada lebih daripada tahun 2019. 2000, lebih daripada wow. 2000 ahli InsyaAllah. masyarakat sekitar Taman mm -hmm. Dato Harun tu yang hadir mm -hmm. yang dihantar yeah. ya yang kita kenal pasti mm -hmm. semuanya supaya dapat seorang sikit merasa daging korban yeah. tu mm -hmm. pada tahun itulah sama -sama tapi sama tahun ini dah lah, tidak begini meriahnya mm -hmm. ya kerana kita mematuhi SOP yeah. yang telah digariskan mm -hmm. untuk kita menyekat penularan wabak ini okey adik-adik yeah. cuba mm -hmm. tengok kemeriahan uh, uh, apa ni korban ini apa agaknya hikmah yang boleh kita ambil daripada ibadat korban ini. Kita mm -hmm. tak dengar suara siapa lagi ya. Okey. Uh, macam jawab. dah dengar semua. Okey siapa nak cuba? Okey dengan dengan pantas. Mungkin Fatimah? <laughs> ya Fatimah, ha, Fatimah. okey silakan. Angkat tangan. Okey, silakan Fatimah berkongsi rezeki dengan golongan yang tidak berkemampuan. Mm -hmm. Ya, berkongsi rezeki dengan orang yang tidak berkemampuan. Satu lagi jawapan? Baik. Okey, satu lagi jawapan, silakan. Siapa dia? Ya, okey, Humaira. Humaira, silakan Humaira. Menzahirkan rasa syukur kepada Allah. Menzahikan ya, menzahirkan rasa syukur, syukur Allah. kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mm -hmm. ya. Mungkin ada lagi siapa yang nak cuba. Nampak tadi Syahrul Izzuan. kesian dah angkat tangan dah. Okey, kita beri peluang Syahrul Izzuan. Baik, silakan Syahrul. Ha. -ha. mengapa tu tanda syukur kepada Allah. Ya, ah, lagi okay. selain daripada tu, tanda syukur kepada Allah uh -huh. dari Jawa oleh humaira tadi. Nampak tu ramai-ramai tu semua orang. Hmm. Uh -huh. Dapat bersih. Uh -uh. Bersilat. Tengok, Abang Azhar Anak dah tunjukkan tu. Ah, Mengeratkan silaturahim. <laughs> silaturahim betul. Bukan bersilat saja. Memang bersilat dekat sini. Ya. Dapat mengeratkan silaturahim. silaturahim. Okey, mm -hmm. cuba kita perhatikan betul-betul. Baik, Saza. Hikmah korban ini, mm -hmm. ini antaranya. Banyak ya. lagi hikmah yang kita tak tahu. Rahsia mm. di sebalik. Ibadat-ibadat yang Allah kurniakan kepada kita. Ya. Yang pertama, mengagumkan syiar Islam. Ya. Inilah syiar. Jadi kita bila kita melakukan sesuatu, kita kena ingat inilah syiar Islam. Mm -hmm. Itu Sebabnya anak-anak di di studio dan di rumah berhati-hati bila kita melakukan sesuatu sebab Islam akan dilihat daripada kita. Yep. Kalau kita buat yang baik, mm -hmm. orang akan kata itulah Islam. Kalau yep. kita buat yang tak baik pun orang kata oh inilah murid-murid Islam. Mm -hmm. Oh ini ke uh, anak muda Islam. Jadi kita kena jaga syiar Islam. So yep. ibadat korban adalah mengagungkan syiar Islam sebagai mm -hmm. tanda takwa untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua cuba tengok menghayati semangat pengorbanan agung yang telah dilakukan oleh Nabi Ibrahim dari awal tadi kan kita bercerita yep. mm -hmm. tentang pengorbanan uh, Nabi Ibrahim jadi kita menghayati bukan setakat menghayati cuba mengamalkannya. Ah yeah. mm -hmm. seterusnya yang ketiga menghidupkan silaturahim. Mm -hmm. ah, macam abang Azhar tadi, tadi silat tu. <laughs> yeah. Silaturahim. Yeah. Sebabnya apabila semua berkumpul, mm -hmm. kita sama-sama melapah, sama-sama memotong dan me me apa ni mengedarkannya. Yeah. Orang yang berkorban dapat mm -hmm. memberi kepada orang yang memerlukan yeah. Yeah. ataupun mm -hmm. kalau tak kalau kita beri kepada jiran pun dapat apa hubungan yang baik ha, sebab mungkin waktu itu juga ustazah kita dapat taaruf ada ya, orang yang kita tak kenal pun, kan? betul mm -hmm. ya dan yang disebut oleh adik-adik tadi tanda yep. syukur kepada Allah banyak sangat nikmat mm -hmm. yang Allah bagi kepada yep. kita takkan terkira betul jadi inilah pengorbanan kita sedikit ni mm -hmm. ya yang kita nak tunjukkan tanda syukur kepada Allah atas nikmat rezeki yang melimpah ruah yang yep. Allah berikan kepada kita ada yang cakap ustazah dalam covid ni pun rezeki ke ni? Ya mm -hmm. kita tak tahu. Mungkin Betul. rezeki Allah nak beri kita supaya kita insaf. Ya. Yeah. Rezeki Allah nak beri kita beri kepada kita supaya kita bersedia menghadapi kema kematian. Ya. Yeah. Ada orang tiba-tiba sahaja uh, mana yang lebih baik kalau kita dah tahu uh, apa ni kadang-kadang kita rasa sakit itu suatu yang bukan baik kan yeah. pada kita. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kalau kita melihat dari sudut yang lebih positif Mungkin kesakitan itu baik untuk kita supaya kita sentiasa ingat pada Allah. Ya, dan jarang mungkin sangat. menghapus dosa kita, Ustaz. Ya, penghapus mm -hmm. dosa. Kalau kita kalau kita sakit apa kita sebut? Allah. Allah. Sakit kepala, Allah. Mm -hmm. Sakit gigi, Allah. Mm -hmm. Jarang sangat kalau orang tengah main game, Allah. <laughs> <laughs> ya, yeah. uh, itu mungkin mungkin boleh tukarlah Ustazagaan. Boleh tukar. Kan? Allah. Uh, itu yeah. dia, kan uh. Allah. Allahu Akbar kan itu. Uh -huh. Sebab... bila bila Ustaz sebut macam tu, Ustaz betul ke Ustaz kalau saya salah? Bila sebut pasal tanda syukur? saya teringat dalam Quran Allah dah sebut la in syakartum la azidannakum wa la in, in kafartum inna azabi la lasyadid. Yang mana sebagai manifestasi syukur Allah kata kalau uh, kita syukur Allah tambah. Ah tambah so maksudnya tak rugi pun sesalah senang je kan? Betul. Keluar 700 contohnya mm -mm. kita boleh ambil sikit je. Yeah. Lain kena bagi kat orang. Betul. Tetapi sebenarnya Allah nak ganti balik. Nak suasalah. ganti balik yang terbaik. <laughs> Sekarang ni ah ha, abang abang, apa ni Azhar dan juga adik-adik semua Baik. kita dah tahu maksud korban, kita dah tahu kelebihan dan hikmahnya mm -hmm. bagaimana kita nak mengamalkan ni. Ya. Yep. Ha, ah ya, Bagaimana kita nak mengamalkan ni? Ah ha, adik-adik di studio dan adik-adik di rumah perhatikan betul-betul. Ya. Yep. Eh, mungkin kita rasa eh mahal lah seekor lembu kita nak berkorban 4900 ini mm -hmm. mungkin harga murah ni. Betul, Abang Azhar. ada lagi yang mahal ya? Yep. Unta mungkin dekat RM5,000 ke 6000. Mhm. Mm Dan di dalam uh, di dalam apa ni pensyariatan kita dalam Islam kita boleh kongsikan seekor lembu ini kepada tujuh bahagian. Okay. Maknanya tujuh orang. Yep. Jadi tujuh orang mm -hmm. boleh membayar RM700. Tapi RM700 pun mahal juga. ya. Mm -hmm. eh. Kita cuba kira. RM700 dalam masa setahun, tahun depan. Jadi, RM700 bahagi 12, 12. bulan mm -hmm. bersamaan. Tengok, RM58.333 yep. ni bahagi pula ikut hari. Semulang mm -hmm. ada berapa hari? 30, 30 hari. Mm -hmm. Jadi, dia akan jatuh RM1.94 sehingga 94 sen mm -hmm. Lebih kurang 2 ringgit lah Abang Azhar mm -hmm. yeah? ah, Kita bundarkan jadi 2 ringgit lah yeah. Azhar Ya Sehari Adik-adik Kumpulkan duit Tabung duit Mulai hari ini mm -hmm. Sebab sekarang dah Zulhijjah Sehingga Zulhijjah Tahun 1443 yep. Tahun depan mm -hmm. Dapat kita berkorban 2 mm -hmm. ringgit tu Sikit ke sikit sikit je ustazah. Ustazah tak bagi pilihan. RM2 tu kadang-kadang adik-adik top up ke, adik-adik yeah. beli apa ke kan. Mm -hmm. RM2 tu ingat sehari RM2, sehari yeah. RM2 insya-Allah adik-adik di studio dan adik-adik di rumah mm -hmm. dapat menunaikan ibadat korban pada tahun hadapan. Itu dia. So nothing impossible. Pak yes. kata orang kampung saya ustazah, tidak ada yang mustahil. So maksudnya kita boleh lakukan Cuma bagaimana kita nak melaksanakan itu ha, Itu yang penting tadi Ustazah dah kongsikan tips Kita boleh lakukan sama-sama insyaAllah Baik, Ustazah sedar tak sedar Masa sangat mencemburui kita yeah. Ustazah Mungkin rumusan ataupun kata-kata akhir Ustazah untuk subjek kita pendidikan Islam Dan juga topik kita pagi ini Berkenaan dengan korban Ustazah Silakan Baiklah alhamdulillah murid-murid di studio dan juga di rumah kita telah mempelajari beberapa fakta tentang korban dan penghayatan yang kita nak ambil dari semangat korban ini ya supaya kita sentiasa mentaati Allah melaksanakan korban pada diri kita korban masa korban tenaga dan pasti Allah akan menjanjikan keberkatan dan kejayaan. Itu dia insya-Allah. Baik zahm melakukanjazak diucapkan kepada Ustazah Salina Busrawi, guru pendidikan Islam SMK Taman Dato' Harun Petaling Jaya dan juga rakan-rakan saya yang berada di Google Meet dan juga berada di rumah. Kalau di Google Meet ni daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Dato' Harun Petaling Jaya. Terima kasih Terima banyak. kasih hari banyak, hari kerana adik sudi semua. bersama dengan kita pada pagi ini. Moga-moga kita dapat berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika. Sampai berjumpa lagi. Jangan lupa temu janji kita teras setiap hari 8 pagi. hingga pukul 10 pagi. Kita nak akhiri dengan satu penyampaian sajak ataupun pantun ha, kita ha, dari, bersama. Kita bersama Saudazah Salina dan juga Abang Azhar oh, Anda. Okay, itu dia. <laughs> Baik. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Okey, silakan Abang Azhar dulu. Baik. Dengarlah tuan hamba berkisah. Tersebut kisah di bumi Mekah. Nabi Ibrahim mendapat perintah mimpi wahyu dari Allah anak di pangkuan akan disembelih bernama ayah tentulah sedih Ismail anak jiwanya pengasih terima ketentuan hatinya bersih perintah besar tidak diingkar apa disuruh tiada terbiar dua beranak tiada bertengkar Terimalah Ismail dengan sabar. Yakin Ismail tanpa keraguan. Perintah Allah tiada disimpan. Di sini kemuncak menguji iman. Hasutan iblis tetap dilawan. Dibawa Ismail ke tempat lapang. Pinta Ibrahim anaknya berbaring. Pengorbanan mereka tidak tertanding. Tajam pisau tiada sumbing kulit leher mencecah tanah jiwa kental tiada lemah berbaring ismail dengan pasrah pengorbanan besar bukan mudah rupanya kibas dari allah untuk habma tidak mengalah ketentuan allah terimanya mudah hadiah diterima dari allah tidak jauh di medan korban mengambil kambing bunyi seakan kibas putih bawah pohonan terikat elok duduknya aman. Didik TV KPM